Geng, kita tengok malam tadi, Lok Madam pi buat report pasal Mahyadin dapat 1.3 juta, KJ dapat berapa juta, pakat-pakat 5-6 orang pakat-pakat duk dapat daripada yang pengurusan visa punya ni, kalau tak silap aku. Okey, kita tengok ah. Kita tengok itu baru berapa juta aja setiap seorang dia dah pi buat report. Yang Presiden UMNO tu beratus juta dan juta-juta-juta, haram sekali pun tak pi buat report. Oh, lepas tu dia duk kata, Zahid apa, Zahid dizalimi, Zahid apa nama, terhinaya. Lepas tu adalah pencacai-pencacai dia, aku tahu apa, apa dia, last sekali dia apa nama bersorak tu kan, tangkap kan, tangkap Mahyadin, tangkap bos hampa dululah, tak payah sembang banyak, tangkap dulu kepala yang menguruskan duit dapat beratus juta. Hampa sendiri hampa boleh tengok, hang kena faham. Itu lah, kalau hampa nak tahu, itu adalah ujian untuk dia, ujian untuk Zahid. Sebab bal, mereka dah duduk dalam kuasa yang terlalu lama, mereka dah seronok dengan kuasa, mereka ada kuasa, mereka boleh handle macam-macam agensi. Jadi mereka tahu macam mana mereka nak dapatkan duit. Jadi mereka dapatkan duit secara haram. Jadi orang-orang yang mengkhianati negara, yang curi duit negara, sedangkan kalau macam dapat, okey, kerajaan boleh dapat income tu, tapi dah habis dekat apa nama Zahid. Jadi orang macam Zahid ni kita kena tembak abang lah. Jangan simpan manusia macam ni, sebab dia dah merugikan berapa bilion dah, kalau termasuk Najib kena, tak tahulah kan. Kita bagi keadilan lah. Macam mana Anwar Ibrahim kena dulu, sebab dituduh liwat, kena rembah, kena bengkak mata, kepala pun kena pasang acuan tu kan. Itu kes liwat, dia dah kena rembah macam tu. Sedangkan kalau manusia yang reti fikir, dia boleh nampak permainan jahat yang dia dituduh angkara kes liwat tu, disebabkan tak tahu nak letak kes apa dekat Anwar ni. Jadi pencacah-pencacah UMNO daripada tahun 80-an pun, okey, kita tak kes liwat, siap bawa tilam apa semua. Kita manusia sendiri, kita boleh fikir lah. Jangan jadi manusia yang tak berakal. Kita boleh tengok yang apa dia, aku pun lupa lah. Tapi kita boleh tengok lah, macam Anwar Ibrahim hanya kes liwat, walaupun kita tahu memang dia tak buat. Kita tahu ini angkara politik Mahathir. Mahathir takut dia diancam, dia nak kena penjarakan Anwar Ibrahim. Lepas tu, okey, kepala dia dah tengok apa, kira macam bos dia pun dah buat, bos dia Mahathir dah buat, hak si adik dia ni, adik Najib ni, of course boleh tiru. Kalau macam kita sebagai seorang abang, kita dah buat benda tak elok depan adik kita, anytime adik kita boleh tiru perbuatan kita tu. Macam tu lah ya Najib. Bila Najib dah naik jadi Perdana Menteri, okey, Anwar Ibrahim waktu tu dia ada kat luar. Lepas tu dia pun takut sangat, sebab Anwar Ibrahim dia keluar, dia diangkat sebagai ketua pembangkang. Jadi dia pun takut, sebab Anwar kan bekas timbalan tuang, bekas apa nama, timbalan Perdana Menteri, bekas Menteri Kewangan. Dia tahulah susur galur kewangan-kewangan kan. Jadi dia takut Anwar bocorkan, Anwar buat satu tindakan, jadi penjarakan lagi. Faham tak? Siapa dia sanggup dipenjara belasan tahun? Siapa yang tanggup? Aku nak tanya hampa hat, apa yang tengok video ni, hampa sanggup lah dipenjara belasan tahun? Okey, Anwar masuk penjara disebabkan atas kes liwat, dia dah kena pukul lebam mata. Kalau itu
orang liwat tak ada, tak ada kena mengena dengan duit kerajaan apa pun, dah dipukul macam tu. Kalau Najib, kes curi tau. Orang curi duit tabung Najib tu pun, mereka dah kena masuk dalam keranda jenazah tu. Kalau kalau macam curi duit negara, bukan bukannya RM100, bukan juta, bukannya puluh juta, ni bilion, ribu juta. Lepas tu orang macam ni, setiap rakyat Malaysia kena turun pijak dia. Baru adil, betul tak? Betul tak? 33 juta rakyat Malaysia kena turun, kena pijak dia. Sebab disebabkan dia lah, kerajaan sekarang duk kena bayar hutang. Jadi bila duk kena bayar hutang, sehari 7 juta untuk 1 MDB sahaja. Hutang 1 MDB saja kerajaan kena bayar bunga, bayar bunga sehari 7 juta. Dan 2039 barulah kerajaan kena bayar seketul. Kan? Awal hutang, hutang mesti ada bunga punya. Okey. Jadi kena cakap ah, kawan yang terima rasuah RM100 di penjara 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Ini bilion. Tahu tak? Bilion. Bilion. Fikirlah tengok. Lagi mengangkat kan manusia macam ni. Tuduhan dekat atas kepala dia bertalu, bertalu, bertalu. Sebab apa? Sebab tu, kalau Perdana Menteri, seseorang Perdana Menteri pegang kerajaan terlalu lama, of course, kalau kita boleh nampak dengan kemewahan dia, bini dia, mesti takkanlah, mustahillah gaji Perdana Menteri betul-betulnya berapa duit sajalah. Disebabkan komisyen lah, apa-apa semua tu, yang kemewahan dengan kecurian. Masalahnya duit masuk dalam akaun, bukannya apa, akaun syarikat ke, akaun pertubuhan ke, padahal ni masuk akaun peribadi. Bukannya masuk akaun, bukan masuk akaun syarikat, ni akaun peribadi. Faham tak? Macam mana hang